Empat stesen monorel dilaporkan ditutup buat sementara bagi memberi laluan kerja-kerja pembersihan dan baik pulih dijalankan susulan insiden pokok tumbang berhampiran stesen monorel Bukit Nanas semalam. Rapid Rail Sdn Bhd Rapid Rail dalam kenyataan semalam memaklumkan pihaknya akan melaksanakan perkhidmatan alternatif bagi memastikan kesinambungan perjalanan penumpang bermula 6 pagi ini. Antara empat stesen yang terlibat termasuklah stesen monorel Bukit Nanas, stesen monorel Raja Trulan, Stesen Monorel Bukit Bintang dan Stesen Monorel Imbi. Rapid Bus Sdn Bhd Rapid Bus akan menyediakan perkhidmatan bas perantara percuma antara stesen yang terjejas bagi perkhidmatan alternatif. Rapid Rail turut menyarankan penumpang yang terkesan akibat gangguan luar jangka itu menggunakan perkhidmatan tren lain sebagai alternatif. Dalam pada itu, kerja-kerja pembersihan dan baik pulih terperinci sedang giat dijalankan oleh Rapid Rail dengan bantuan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Rapid Rail turut memohon maaf atas gangguan luar jangka itu dan akan memastikan pengoperasian penuh dapat dijalankan semula secepat mungkin.